kick dia mak kat dia tu. Dia jengai. Ini cam tak air dah lah kali. Aduh kah. Kah ma. Ma. Kah. Oh no. Kah. Ini apa? Ikan malu malu ngai ya. Oh, berotak lah jauh. Mana otak lebih ni? Tak. Cok, berotak. Oh, berotak lagi. Sekarang, nak berotak apa? Dan berotak sah. Tiada. Luca. Beli? Beli? How are you, girl? How are you? I miss you. Beli? Really? Want to eat?
and down. Okay. Calm down. Brother Chino. Thôi mẹ ơi, em mất rồi ấy luôn cả. Nó phải mua chạy ngâu à, sợ áp à. Nó là đòi bị ở lê chứ.